Okey, dah boleh mula. Okey, Izzah, teruskan. Nampak eh? Nampak, nampak, nampak. Okey, so soalan tiga, dia cakap satu garis lurus melalui titik A. Negatif 2, negatif 5. Melalui titik A dan B. B, so dia dekat atas lah. 6, 7. Lepas tu, titik C membahagi tembereng garis A, B dalam nisbah 3 nisbah 1. Jadi, C 3 nisbah 1. Maksudnya kalau 3 nisbah 1 tu, dia lagi dekat dengan B lah. 3 nisbah 1. Dan D pula membahagi A, B dalam nisbah 1 nisbah 1. Maksudnya dia tengah-tengah. Ni D. 1 nisbah 1. So yang pertama dia minta koordinat C. So kalau dia minta C, dia just darab silangkan dia lah. So cari X dulu. 1 darab negatif 2 tambah dengan 3 darab 6 bahagi dengan 3 tambah 1, 4 lah. So kalau kita kira-kira, 1 darab negatif 2 tambah 3 darab 6 per 4. So dapat X 4. So untuk Y pula, kita silangkan dia balik. 1 darab dengan negatif 5 tambah dengan 1 darab 7 per 4 juga. 3 tambah 1. So kalau kita kira, 1 negatif 5 tambah 1 7 per 4. Baik. Betul ke? Dia tak memikir. Oh ni salah. 3, 7. 1 negatif 5 tambah 3, 7 per 4. Dapat 4. So titik C bersama dengan 4, 4. Lepas tu soalan B pula dia minta koordinat titik D. Titik D. Dia minta D. So kalau D tu X dia 1 darab dengan 1 darab dengan 2 negatif 2 tambah dengan 1 darab 6 per 2 sebab 1 tambah 1. So kalau kita kira dapat 1 dapat 2. So X dia 2, Y dia pula kiralah 1 darab negatif 5 tambah dengan 1 darab 7 perkan dengan 2. 1 tambah 1. Kiri Cik Izzah tak nampak. Oh sorry. Okay. So dapat 1 negatif 5 tambah dapat 1. So titik B persamaan dengan 2, 1. Okay, siap. Okay, tahniah. Terima kasih. Okay, ada soalan tak tanya? Tak ada, faham sangat. Faham eh? Okay, tengok cikgu. Okay. Okay, untuk dapatkan soalan B tu, tengok Izzah, ke kanan sikit, tak nampak ni screen tu. Ni nak ke kiri. Okay. Untuk soalan nombor 3, koordinat D kan? Okay, D tu bila nisbah dia 1, nisbah 1, dia adalah titik tengah sebenarnya. Okay, awak ada dua pilihan. Satu guna formula pembagi tembereng boleh. Faham tak? Ataupun awak guna titik tengah. Iaitu apa? Negatif 2 tambah 1 bahagi 2. Lagi senang kan? Satu lagi Y pula. Negatif 5 tambah 7 bahagi 2. Boleh juga, lagi senang. Nak guna pembagi tembereng boleh tapi dia leceh sikit.
Okey, tapi konsep yang sama lah. Pembagian kita medan tu adalah kuasai E. Okey, betul eh? Okey, okay. Ada yang tanya tak kawan? Ada yang tak faham ke? Faham sangat. Faham sangat. Alhamdulillah. Okey, tahniah eh. Cantik kan kita nak? Okey, nanti kita kalau dah confident nanti kita boleh buat dalam grup kecil. Okey, grup kecil. Yang tadi lah saya cakap tadi. Kita boleh buat dalam grup kecil. Okey, kita ada grup kelas 1, grup 2 kan? Okey, awak nak masuk grup kecil ke awak nak bincang kat sini je? Awak ni macam mana? Okey, ataupun sesiapa lah, kumpulan 1 sesiapa selain daripada Izzah Zulani dah sudah. Okey, ahli lain pun boleh juga nak bincang. Okey, okey, kalau tak ada, boleh tak ni? Okey, ni saya stop recording dulu. Okey, dah faham konsep kan? So saya nak awak boleh jadi cikgu lah pula, guru muda kepada rakan-rakan awak. Itu dah salah satu ciri pelajar yang berjaya. Okey, sekarang ni saya nak, okey, saya stop dulu recording ni. Okay, stop recording.